Ini aku dah tutup lah, siap-siap. Mana boleh selamatkan, selamatkan lah. Lagi kau. Kau punya bilik kunci. Eh, tak kunci ya? Ada betul penting kat dalam ni. Semua okey ni. Okey, tak apa kot. Tutup balik. Tak nak bagi barang tu keluar nanti. Kasut. Dah habis ni. Ada isi je dong. Balance. Tutup. Ambil air. Ni awak peti ais tu. Tutup ni. Dia tengah tutup tu, biar. Dia tengah terapung dia. Jadi maksudnya tak ada benda masuk dalam tu. TV kau betul ni selamat. Plak. Masih masuk. Masih masuk positif on ni. Lipas pun sebaik nak survive. Ayu nak tenang balik. Okay, serius lah. Okay, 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 semua. Mesti boleh ambil air panas lagi. Set minyak masak. TV luang ni dia dah masuk air paras ni tadi. Lepas tak boleh buka ni melainkan betul-betul kering. Kalau kau dapat beli air keringkan dia betul-betul, then ni dalam ni semua benda floating. Tak apa dia. Ini semua floating gear. Oh, hujan makin lebat. Pasti ni akan naik lebih air. Oh. Tapi pintu dulu pecah ni. Air akan masuk dalam kuasa-kuasa pintu. Buka ni. Air dah parah ni. Hujan kelebat. Balik rumah. Pukul
Ha? Dah. Dah, dah buka lah. Tapi TV ni macam tak boleh selamatkan lah. Ha ah. Sekali. Mana ni? Ha. TV dia separuh. Ha. Thank you.
Baju yang untuk dibasuh. Oh, the clothes. Thank you.